Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sama-sama kita mulakan majelis ilmu dengan membaca ummul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita rapatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kerana sesungguhnya kita yakin dan pasti bahawa tanpa rahmat Allah, ya, kita tidak akan dapat bersama-sama berada di rumahnya pada malam ini. Dan malam ini malam 12 Jamadil Awal 1436 Hijriah. Bermakna kita ada 18 hari lagi yang bulan Jamadil Awal. Lepas itu akan datang Jamadil Akhir 29 hari saja. Kerja 29 hari. Syakban sebelum Ramadan 30 hari dan bulan yang ber-30. Jadi kalau kita kira lebih kurang 106 hari dari besok, mudah-mudahan Allah panjangkan umur bersama kita dengan Ramadan Al-Mubarak untuk tahun ini. Jadi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita bertemu lagi. Bulan lepas saya minta maaf saya tidak hadir, bermaknanya 2 bulan dan kita tidak bertemu. Dan malam ini kita sambung pengajian akidah menggunakan kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah Naskah Jawi. Malam ini di muka surat 175, yaitu tajuk baru pasal ke-13, beriman kepada kitab. Ya, kita maklum rukun iman ada 6. Kita telah selesaikan 3 darinya. Beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, dan yang terakhir ialah beriman kepada Nabi dan Rasul. Itu pada pasal yang ke-12. Dan kitab ini mengandungi 18 pasal. Kita ada lagi 3 rukun iman: percaya kepada kitab, percaya kepada hari akhirat, dan yang terakhir percaya kepada qada dan qadar. Baik muslimin yang dirahmati Allah sekalian, yang pertama ialah beriman kepada kitab Allah. Beriman kepada kitab-kitab Allah adalah suatu perkara yang diwajibkan oleh Allah Ta'ala kepada orang-orang yang beriman. Di sini dia nak terangkan hukum beriman kepada kitab Allah itu apa. Jawapannya, hukum beriman kepada kitab Allah adalah wajib. Wajib ini ialah wajib menurut hukum syarak, iaitu siapa yang beriman dia dapat pahala, siapa yang tidak beriman dia berdosa. Jadi hukum beriman kepada kitab Allah adalah wajib sebab ia diwajibkan oleh Allah kepada orang beriman. Dan beriman kepada kitab Allah ini menjadi salah satu dari rukun-rukun iman yang 6. Sebab kita ada rukun Islam, ada rukun iman. Rukun Islam 5, rukun iman 6. Jadi beriman kepada kitab Allah satu daripadanya. Dan ingat ya, apabila sesuatu itu disebut sebagai rukun, maka bermakna ia sesuatu yang sangat-sangat penting. Kalau tak ada rukun, maka tidak sahlah sesuatu ibadat. Tak ada baca Fatihah, tak sah ibadat salat, sebab Fatihah rukun kepada salat. Tak ada salah satu dari 6 rukun iman, tak ada iman. Dan satu daripadanya iaitu yang keempat, beriman kepada kitab Allah. Baik, apakah dalil yang menunjukkan kita wajib beriman kepada kitab Allah? Dalilnya ialah firman Allah dalam surah An-Nisa ayat 136. Ya ayyuhallazina aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulih wal kitabil ladzi anzala min qabl. Sampai di situ. Ya, maksud ayat, wahai orang yang beriman, aminu billah,
Wahai orang yang beriman, aminu, beriman olehmu, tetapkan imanmu, terjemahan dalam kitab kita, kepada Allah, itu yang pertama, dan kepada Rasulnya, itu yang kedua, dan kepada kitab Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulnya Muhammad, dan juga kepada kitab-kitab suci yang diturunkan dahulu dari itu. Itulah dalil. Ya. Saya kata tadi kita 106 hari lagi akan puasa. Apa dalilnya? Dalilnya sama juga ayat Quran, yaitu Allah kata, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusshiyam. Wahai orang yang beriman, difardukan ke atas semua puasa, maka hukum puasa itu wajib. Dalam ayat ini Allah sebut, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman. Ingat ya, setiap ayat yang dimulakan dengan ya ayyuhallazina amanu itu Allah tunjuk kita orang beriman, dan ia adalah panggilan mulia dari Allah. Sebab dalam Quran Allah panggil kadang-kadang ya ayyuhan nas, wahai manusia. Ada ketikanya Allah panggil ya ayyuhal insan, wahai insan, manusia juga. Ada ketikanya Allah panggil ya bani Adam. Tapi bila Allah panggil ya ayyuhallazina amanu, itu panggilan mulia dari Allah kepada kita orang yang beriman. Setiap ayat dimulai dengan ya ayyuhallazina amanu, mesti ada suruhan atau larangan atau kedua-duanya sekali selepas daripada itu. Di sini Allah kata ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman. Apa suruhannya? Aminu billahi wa rusulih, berimanlah dengan Allah dan Rasulnya dan kitab yang diturunkan kepada wahai Muhammad, yaitu Al-Quran, dan kitab yang diturunkan sebelum daripada Al-Quran. Baik, apa maksud beriman dengan kitab Allah dalam ayat tersebut? Beriman kepada kitab Allah yang dimaksudkan dalam ayat tersebut, yakni ayat 136 surat An-Nisa, ialah beriman dengan kitab-kitab ketuhanan. Yang ada kitab ditulis istilah kitab ketuhanan ini Al-Kutubil Ilahiyah. Al-Kutub, kitab-kitab, Al-Ilahiyah, ketuhanan, yang menjadi sebahagian dari akidah orang mukmin. Beriman kepada kitab Allah satu bahagian dari akidah orang beriman, satu bahagian dari 6 rukun iman, dan ia adalah satu bahagian dari akidah orang yang beriman. Maksud saya beri perhatian kepada perkataan sebahagian. Ini menunjukkan kepada kita bahawa belum cukup iman itu hanya beriman kepada kitab Allah, sebab dia hanya sebahagian dari rukun iman. Iman hanya cukup apabila kita beriman kepada semua rukunnya, yaitu ada 6 rukun. Baik, beriman kepada kitab Allah satu bahagian dari akidah orang mukmin. Apa dia kitab Allah? Yaitu kalamullah. Kitab Allah itu ialah kalamullah, kata-kata Allah yang diwahyukannya kepada para rasulnya, yang mengandungi syariat dan ajaran agamanya untuk disampaikan kepada umat manusia. Jadi di sini diterangkan apa maksud dengan perkataan kitab-kitab Allah. Kitab Allah ialah kalamullah. Kitab Allah itu kalam Allah yang diwahyukan kepada para rasulnya. Kitab Allah ni Allah wahyukan kepada para rasul, pada umumnya melalui malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Ianya kitab Allah ini mengandungi syariat dan ajaran agama. Untuk apa Allah wahyu kepada Rasul? Untuk disampaikan kepada umat manusia. Jadi kalau nak mudah untuk faham, kita ambil contoh. Kitab Allah yang ada bersama-sama dengan kita ialah Al-Quran. Dari segi susunannya sekarang dia bermula dengan suratul Fatihah, berakhir dengan surah An-Nas. Kandungan Al-Quran daripada Fatihah sampai akhir surah An-Nas keseluruhannya adalah kalam Allah, diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Di dalamnya ada syariat yang ajaran agama untuk Nabi sampaikan kepada umatnya, yaitu umat manusia dari zaman baginda sehinggalah hari kiamat. Dan kita menjadi orang yang beriman sebab apa? Sebab kita percaya kepada kitab Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya, contoh mudah saja saya kata tadi, kita bercadang dan puasa sebab kita beriman kepada ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Kenapa kita salat? Sebab kita beriman kepada ayat aqimus salat. Kenapa kita bayar zakat? Sebab kita beriman kepada ayat wa atuz zakat. Yang mengapa kita tunai haji? Sebab kita beriman kepada ayat walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Begitulah seterusnya, apa yang kita buat berasaskan hukum syarak, maka ia diambil daripada kitab Allah. Ya, dia diambil dari kitab Allah. Bila kita sembahyang, kita menghadap kiblat. Apa sebab? Sebab dalam kitab Allah sebut fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Maksud saya nak jelaskan apa yang disebut di sini. Kitab Allah itu ialah kalamullah yang diwahyukannya kepada para rasulnya, yang mengandungi syariat dan ajaran agamanya. Untuk mudah faham, syariat dan ajaran agama Islam semuanya diambil dari kitab Allah. Cumanya tadi contoh yang saya sebut pada umumnya adalah dalam bentuk suruhan Allah. Begitulah juga larangan Allah, sebab syariat ini bukan suruhan saja. Ada ketikanya syariat itu beritahu kita benda yang tak boleh dibuat. Ya, contohnya kalau bab makan, disuruh makan yang baik dan halal. Ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Wahai orang yang beriman, makanlah yang baik-baik daripada apa yang kami rezekikan kepada kamu. Baik yang haram pun kitab Allah juga beritahu. Apa sahaja kita tak makan, kitab Allah ada sebut hurrimat alaikumul maitatu, darah wad damu, daging babi wa lahmal khinzir. Sembelih bukan kerana Allah, wa ma uhilla li ghairillah. Begitulah seterusnya, apa sahaja hukum agama diambil dari kitab Allah. Itu secara umumnya. Baik, kita sambung. Kitab-kitab yang terbesar dari kitab-kitab ketuhanan yang wajib bagi setiap orang yang mukallaf mengetahuinya dan beriman kepadanya dengan jalan tafsil ada sebanyak 4 kitab. Saya ulang ayatnya supaya kita fahami maksud dia dan kita tanya diri kita, sudah tak kita laksanakan tuntutannya. Kitab-kitab yang terbesar dari kitab ketuhanan yang wajib bagi setiap orang mukallaf, wajib apa? Mengetahui dan beriman. Orang mukallaf wajib tahu dan percaya dengan jalan tafsil. Ada 3 benda di situ. Kalau kita orang mukallaf ini maknanya ialah orang yang berakal, cukup umur sampai seruan Islam kepadanya. Kita ni kan berakal, cukup umur sampai ajaran Islam, maka kita orang mukallaf. Bila orang mukallaf, dia wajib tahu dan beriman. Beriman pula dengan jalan tafsil. Maksud jalan tafsil ni satu-satu. Sebab beriman ini ada yang dengan jalan ijmal. Ijmal ini secara umum, yang tafsil ni satu-satu. Kalau yang secara umum itu mudah sedikit. Kita wajib percaya Allah ada menurunkan beberapa banyak kitab untuk rasul-rasulnya bagi disampaikan kepada umatnya. Beberapa banyak kitab itu secara umum atau secara ijmal. Tapi dari banyak-banyak tadi Allah wajibkan kita mukallaf tahu dan beriman secara satu persatu kepada 4 buah kitab. Yang ini taklah susah ya. Sebab Islam itu agama mudah. Maka dengan yang demikian, bila Allah wajibkan kita beriman secara tafsil, hanya 4 buah kitab saja. Wajib kita tahu, wajib kita percaya. Apa dia yang kita wajib tahu tu? Pertama, nama kitab itu, yang ada kitabnya Taurat, yang kedua Injil, yang ketiga Zabur, yang keempat Al-Quran. Yang wajib setakat itu je. Wajib percaya di antara banyak-banyak kitab yang Allah turunkan ialah Taurat, Injil, Zabur, Quran. Dari
susunan atur turun Taurat, Zabur, Injil, Quran. Ya, di sini tapi disebut Taurat, Injil, Zabur, Quran. Sebab yang wajib tahu satu persatu dan beriman. Saya tahu kitab Allah itu ada Taurat, ada Injil, ada Zabur, ada Quran, tapi saya tak percaya. Orang beritahu itu kitab Allah, tapi saya tak percaya, tak cukup. Sebab dia tahu dan beriman. Baik, kalau orang itu tahu, saya percaya dan tahu Allah telah menurunkan beberapa buah kitab, itu baru secara ijma'. Dari beberapa buah yang banyak tadi, 4 mesti tahu secara satu persatu, yaitu Taurat, Injil, Zabur, Quran. Dan dalam kitab kita ini diterangkan secara ringkas setiap satu daripada Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalam dengan bahasa Qibti. Tahu bahasa semua tu tak perlu. Maksud tak perlu tu tak wajib. Maksud tak baik sangat kalau kita tahu. Tapi kalau tak tahu, Ustaz saya tahu lah Taurat itu turun kepada Nabi Musa. Tapi bila orang tanya apa bahasa ni, saya tak tahu, dosa ke saya? Jawabannya tidak. Sebab itu tidak termasuk di bawah wajib tahu. Tapi bila diberitahu dengan dalil bahawa bahasanya adalah bahasa Qibti, maka wajib kita percaya. Sebab ada benda banyak dalam akidah wajib tahu terbatas. Bila diberitahu, wajib pula kita mempercayainya. Jadi di sini pertama Taurat diturunkan kepada Nabi Musa dengan bahasa Qibti. Dulu dah pernah saya sebut waktu awal kita baca akidah. Setiap perkara yang berkaitan dengan akidah mesti ada dalil yang mutawatir, dalil yang kokoh. Dalil mutawatir ialah Quran. Misalnya, dia kata tadi kita wajib percaya kepada kitab Allah. Kita tak boleh sebut begitu saja, mesti ada dalil. Apa dia dalil dia? Kita dah baca tadi, ya ayyuhallazina aminu billahi wa rusulihi wal kitabil ladzi nazzala alaihi wal kitabil ladzi unzila min qabl. Jadi begitu. Sekarang dia kata satu dari kitab itu namanya Taurat. Apa dalilnya? Mengetahui dalilnya ini bukan termasuk di bawah fardu ain. Dalilnya ialah suratul Maidah ayat 44. Firman Allah, "Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu lillazina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbar bima stuhfizu min kitabillah wa kanu 'alaihi syuhada." Fala takhshawun nasa wakhshawni wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Itu ayatnya. Mengetahui ayatnya ini tidak wajib, ya, tetapi tahu salah satu dari kitab itu namanya dia Taurat, turun kepada Nabi Musa, itu wajib atas setiap orang mukallaf. Mengetahui dalilnya tidak wajib. Dalil dia ialah ayat yang bermaksud sesungguhnya kami telah menurunkan kitab Taurat. Allah kata kami turunkan kitab Taurat. Ayat ini diambil dari mana? Dari Quran. Kita wajib percaya kepada kitab. Kita wajib percaya kepada kitab. Quran itu kitab Allah. Dan wajib percaya kepada kandungan kitab Allah. Kandungan satu ayat dari Quran, Allah kata sesungguhnya kami telah menurunkan kitab Taurat. Maka wajiblah kita percaya satu kitab yang Allah turunkan, namanya adalah Taurat. Apa ada dalam Taurat yang mengandungi petunjuk dan cahaya yang menerangi. Dalam Taurat itu ada petunjuk, ada pengajaran, maksudnya ada syariat, ada peraturan hidup yang mesti dilaksanakan oleh umat yang disampaikan oleh Rasul kepada mereka kandungan kitab Taurat, yaitu umat Nabi Musa alaihissalam. Dengan kitab-kitab itu, nabi-nabi yang menyerah diri kepada Allah menetapkan hukum-hukum bagi orang Yahudi. Apa maksud dengan perkataan nabi-nabi yang menyerah diri kepada kitab Allah? Kerana sesungguhnya yang wajib beramal dengan kitab Taurat ini bukan hanya umat Nabi Musa, tapi nanti akan diberitahu umat Nabi Daud wajib beramal dengan kitab Taurat.
Kerana dari segi turunnya kitab, selepas daripada Taurat ada beberapa rasul. Tak ada kitab turun tu. Turun kepada rasul-rasul itu ada hanya dalam bentuk risalah atau suhuf. Kitab yang besar tak ada. Kitab yang besar pertama turun kepada Nabi Musa, rasul-rasul yang kemudian disuruh oleh Allah supaya mengajak umat dia dengan kandungan kitab Taurat. Jadi apa ada dalam Taurat? Iaitu cahaya yang menerangi. Dengan kitab itu, nabi-nabi yang menyerah diri kepada Allah menetapkan hukum bagi orang Yahudi. Dengannya juga ulama mereka dan pendeta mereka menjalankan hukum Allah. Sebab mereka, yakni ulama dan pendeta yang tahu kitab Taurat itu, diamanahkan memelihara dan menjalankan hukum Allah dari hukum-hukum dari kitab Allah yang di Taurat itu. Dan mereka pula menjadi penjaga dan pengawasnya dari sebarang perubahan. Oleh itu, ini akhir ayatnya, oleh itu kata Allah, janganlah kamu takut kepada manusia, fala takhshawun nas. Siapa yang kita nak kena takut? Wakhshawni, Allah kata, takutlah kamu kepada aku. Bagaimana takut kepada Allah? Dengan memelihara diri dari melakukan maksiat dan patuh akan perintah Allah. Wala tashtaru bi ayati zamanan qalila, jangan kamu menjual. Maksud menjual ini membelakangkan ayat-ayatku dengan harga yang sedikit kerana mendapat rasuah, pangkat dan lain-lain keuntungan dunia. Untuk tajuk yang kita bincang ialah pada firman Allah, inna anzalna Taurat. Itu kami turunkan kitab Taurat. Itulah dalil yang menunjukkan Allah turunkan kitab Taurat. Selepas itu ayat itu beritahu apa kandungan yang ada dalam kitab Taurat, iaitu hukum-hukum Allah. Allah suruh orang yang tahu dari kalangan pendeta Yahudi supaya sentiasa beramal, menghukum orang dengan kandungan kitab Taurat, jaga kitab Taurat dari penyelewengannya. Kemudian di akhir ayat ini Allah tunjukkan kepada kita, fala takhshawun nas wakhshawni. Allah kata jangan kamu takut kepada manusia, tapi takutlah kepadaku. Bukan makna jangan takut kepada manusia ini asalkan orang suruh kita tak nak taat, sebab Allah kata jangan takut ya. Tapi maksud fala takhshawun nas wakhshawni ini begini. Kalau orang suruh ke kanan, Allah suruh ke kiri, jangan takut kepada orang, takutlah kepada Allah. Kalau Allah suruh ke kiri, berjalanlah ke kiri. Dan orang suruh ke kanan, jangan takut kepada mereka. Itu saya beri contoh. Allah kata haram, orang kata halal, jangan takut kepada orang, takutlah kepada Allah. Jangan makan benda yang Allah kata haram. Itu makna fala takhshawun nasa wakhshawni. Itu satu kandungan daripada ayat Al-Quran. Kemudian di akhir ayat tu Allah kata wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Kita tengok terjemah dalam kitab ni senang. Jangan menjual ayat-ayatku dengan harga yang sedikit. Dia orang tanya tak boleh jual ayat Quran ni kalau tulis cantik-cantik Ustaz. Itu harus boleh, tapi maksud jangan menjual ni membelakangkan ayatku dengan harga yang sedikit kerana mendapat rasuah, pangkat dan lain-lain keuntungan dunia. Misalnya Allah mengatakan dalam Quran, satu ayat Allah yang kita kena beri perhatian selalu ya. Dan sebab di dunia ini di akhir zaman lagi banyak perbuatan zalim berlaku. Allah kata wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Itu Allah larang ya. Wala dan la, jangan. Tarkanu, cenderung hati kamu. Cenderung hati itu rasa seronok ya, rasa simpati. Kepada siapa hati jangan cenderung dan simpati? Ilal ladzina zalamu, kepada orang zalim. Fatamassakumun nar, kalau kamu cenderung hati kepada orang zalim, nanti kamu masuk neraka. Dan makna zalim ni bukan mesti pukul orang ya, tapi maksud zalim buat maksiat tu zalim. Sebab itu kalau kita baca kitab tafsir apa makna zalim, setiap orang buat maksiat dia zalim. Tak sembahyang zalim,
Jangan cenderung hati kamu kepada orang yang tak sembahyang. Jangan gembirakan hati orang tak sembahyang. Kalau kita gembirakan hati orang tak sembahyang, nanti kamu disentuh oleh api neraka. Allah kata haram, jangan berani kata halal kerana dapat keuntungan. Kalau berani kata halal benda haram, orang itu jual ayat Allah dengan harga yang sedikit. Begitulah maksud wala tashtaru bi ayati samanan qalila, ya. Baik, yang pertama daripada kitab Allah ialah Taurat. Yang kedua, ikut susun atur kitab, ikut susun atur turun yang kedua Zabur. Tapi dalam kitab disebut yang kedua ialah Injil. Injil diturunkan kepada Nabi Isa alaihissalam dengan bahasa Suryani. Dalil pula. Bila kita kata ada satu kitab nama dia Injil, apa dalilnya? Tadi Taurat, inna anzalna Taurat. Dalil Injil firman Allah. Suratul Maidah juga, tadi ayat 44, ini ayat 46. Wa qaffayna ala asarihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat wa atainahu al-Injil. Itu dalilnya. Wa atainahu al-Injil. Apa ada dalam Injil? Fihi hudan wa nur. Sama juga dengan Taurat. Taurat tadi fiha hudan wa nur. Injil fihi hudan. Orang kata apa pasal tadi fiha, kat sini fihi. Sebab tadi Taurat itu ada tak di hujung dia, dia lafaz muannas. Maka fiha Injil tak ada tak di hujung dia, dia lafaz muzakkar, maka sebab itu fihi, ya. Itu saja dari segi bahasa. Fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taurat wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Baik, kita pahami maksud ayat ini. Tujuan utama pengarang masukkan ayat ini untuk beritahu satu dari kitab yang diturunkan Allah ialah Injil. Maksud lain dari ayat itu adalah untuk kepahaman kita. Dan kami utuskan Nabi Isa ibnu Maryam mengikuti jejak langkah mereka, yakni Bani Israel, yakni Nabi-Nabi Bani Israel. Nabi-Nabi kepada Bani Israel ini banyak. Rasul Nabi paling banyak dari kalangan Bani Israel, yang bermula daripada Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Untuk apa Allah utuskan Nabi Isa? Untuk membenarkan apa yang telah ada di hadapannya dari kitab Taurat. Maksudnya sebelum Nabi Isa diutus, Allah dah utus Musa dengan kitab Taurat. Datang Injil untuk beritahu Isa, kamu hendaklah membenarkan kitab yang telah ada di hadapan kamu, iaitu kitab Taurat. Maknanya di antara tugas Nabi Isa beritahu Bani Israel bahawa Taurat itu adalah kitab yang benar dari Allah, diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Dan kami telah memberikan kepadanya, yakni kepada Nabi Isa, kitab Injil. Itulah dalil kata Allah turunkan Injil. Wa atainahul Injil, kami berikan kepadanya kitab Injil. Apa ada dalam Injil? Yang mengandungi petunjuk hidayat dan cahaya yang menerangi. Dalam Injil itu ada petunjuk hidayat, cahaya yang menerangi. Maksud petunjuk hidayat itu peraturan untuk hidup. Bila kita ada petunjuk, kita tak sesat. Bila kita ada cahaya, kita tak sesat. Sebab itu Allah sebut nur. Kalau tak ada lampu ni, kita pun tak nampak, tak kenal. Tapi ada cahaya, kita kenal, kita ada petunjuk. Jadi begitulah Allah sifatkan kitabnya itu sebagai petunjuk dan cahaya yang menerangi, sambil mensahkan benarnya apa yang telah ada di hadapannya dari kitab Taurat. Peranan Injil buat pengakuan Taurat itu benar kitab Allah. Sebab di zaman Nabi Isa dah banyak yang tak percaya kepada kitab Taurat. Lalu Allah hantar Isa dengan Injil, beritahu Taurat adalah kitab yang benar dari Allah, serta memberi petunjuk dan nasihat pengajaran bagi orang-orang yang hendak bertakwa. Itulah peranan Injil. Injil juga adalah membawa hidayah dan peringatan bagi orang bertakwa di zamannya.
Ya, sebab bila saya sebut di zamannya tu, bila di zaman kita yang menjadi petunjuk kepada kita ialah kitab Al-Quran. Yang ketiga, kitab yang diturunkan oleh Allah ialah Zabur. Diturunkan kepada Nabi Daud alaihissalam dengan bahasa Ibrani. Dalil pula. Apa dalil Allah ada turunkan Zabur? Surah Isra ayat 55. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'dhin. Dalilnya wa ataina Dauda zabura. Tadi wa atainahul injil, di sini wa ataina Dauda zabura. Kita tengok maksud. Dan Tuhan wahai Muhammad lebih mengetahui akan sekalian makhluk yang ada di langit dan di bumi. Allah tahu semua makhluk ada di langit, ada di bumi. Dan sesungguhnya kami telah melebihkan setengah nabi-nabi atas setengah yang lain. Nabi-nabi itu bukan sama martabatnya di sisi Allah. Mereka semua sama-sama nabi, sama-sama rasul, tapi ada yang lebih dari yang lain di sisi Allah. Dulu dah kita bahas waktu kita bincang beriman kepada rasul. Di antara banyak-banyak rasul yang 25, ada 5 yang punya keistimewaan dengan gelaran ulul azmi. Dari banyak-banyak rasul, yang paling istimewa ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang Allah kata, wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'dhin. Jadi kalau orang tanya antara satu rasul dengan yang rasul itu ada tak kelebihan-kelebihan yang Allah beri kepada mereka dari Allah? Jawapannya ada. Itu ya. Kemudian akhir ayat, wa ataina Dauda zabura, dan kami telah memberikan kitab Zabur kepada Nabi Daud. Tiga-tiga kitab, Taurat, Injil, Zabur, ada dalil. Sebab saya katakan tadi, perkara akidah tak boleh tak ada dalil. Kita tadi diberitahu ada 4 kitab yang wajib diketahui satu persatu secara tafsir. Baik, yang keempat ialah Quran. Ini semua kita maklumlah. Diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bahasa Arab. Apa pula ayat yang menunjukkan Quran itu sebuah kitab yang diturunkan oleh Allah? Dalilnya ialah firman Allah suratul Maidah ayat 48. Jadi daripada 4 buah kitab, 3 dalilnya daripada suratul Maidah. Taurat ayat 44, Injil ayat 46, Quran ayat 48. Manakala Zabur daripada suratul Isra dalilnya. Baik. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَاحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ. Maksud ayat, dan kami turunkan kepadamu wahai Muhammad kitab. Allah sebut wa anzalna ilaikal kitab, kami turunkan kepadamu al-kitab. Apa maksud al-kitab di sini? Yang ada kitab di terjemahan kepadamu wahai Muhammad kitab, lepas tu dibuat dalam kurungan Al-Quran. Kerana al pada kitab itu adalah alif lam ma'rifah, khusus untuk ditujukan kepada Al-Quran. Baik, apa yang ada dalam Quran dengan membawa kebenaran. Quran itu benar, tak ada bohong. Ya, tentang Quran ini benar, di awal surah Al-Baqarah lagi Allah dah sebut. Alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi. Quran itu tak ada keraguan sikit pun tentang kandungannya. Di sini Allah sebut musaddiqan, bukan bil haq, bukan musaddiqannya bil haq. Wa anzalna ilaikal kitaba bil haq, kami turunkan kepada Muhammad kitab Quran dan ia benar. Apa peranan dia? Musaddiqan lima baina yadayhi minat Taurat, musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab wa muhaiminan alaih, yaitu untuk mensahkan benarnya kitab-kitab suci yang telah ada di hadapannya. Apa dia yang turun sebelum? Taurat, Zabur, Injil. Dalam Quran
Allah turunkan ayat beritahu Taurat, Injil, Zabur itu adalah benar kitab Allah. Itu makna perkataan musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab wa muhaiminan alaih, dan untuk memelihara serta mengawasinya. Quran ini Allah turun untuk jaga Taurat, jaga Injil, jaga Zabur dari diselewengkan. Supaya betul, maka Allah turunkan Quran. Sebab itu kalau bercanggah dengan ajaran Quran, maka itu bukan ajaran yang benar dari Taurat, Injil dan Zabur. Sebab peranan Quran ialah muhaiminan alaih, yakni untuk memelihara dan mengawasi. Bila dah ada Al-Quran, maka jalankanlah hukum antara mereka ahli kitab dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah kepada. Oleh itu, wahai Muhammad, bila Quran dah ada, Yahudi Nasrani ada masalah, minta penyelesaian kepada kamu, hukumlah mereka dengan hukum Al-Quran. Itu maksud fahkum bainahum bima anzalallah. Hukumlah di antara mereka dengan apa yang diturunkan oleh Allah. Wala tattabi'u ahwa'ahum amma ja'aka minal haq, dan janganlah engkau mengikut kehendak hawa nafsu mereka dengan menyeleweng dari apa yang telah datang kepadamu dari kebenaran. Sebab Yahudi dan Nasrani selalu ada masalah jumpa Rasulullah, tak nak terima hukum Quran. Lalu Allah kata hukum mereka dengan Quran, jangan ikut hawa nafsu mereka. Baik. Ayat-ayat yang kita bacakan tadi menjadi dalil kepada wajibnya mengetahui dan beriman secara tafsil kepada 4 buah kitab: Taurat, Injil, Zabur, Quran. Baik, setelah dia sebut satu persatu nama-nama kitab yang wajib kita percaya secara tafsil, baru dia nak terangkan lebih khusus makna beriman kepada kitab itu apa dia. Beriman kepada kitab-kitab Allah ialah, ini ta'rif beriman kepada kitab Allah. Beriman kepada kitab-kitab Allah ialah mengiktikadkan dengan i'tiqad yang jazam. Mengiktikadkan dengan i'tiqad yang jazam ni maknanya mempercayai dengan sepenuh hati dan keyakinan tanpa sikit pun ada ragu. Itu i'tiqad yang jazam. I'tiqad yang jazam. I'tiqad yang jazam ni macam kita yakin sekarang ini malam. Ada orang tak yakin malam? Ada. Maksudnya sikit pun tak ragu. Ataupun kita yakin bahawa ayah kita lebih tua dari kita. Ada orang ragu-ragu? Tak ada kan? Maksud saya buat contoh, itulah makna i'tiqad yang jazam. Maknanya kalau 99% rasa-rasa percaya, itu bukan i'tiqad yang jazam. Sebab itu dia guna i'tiqad, iaitu mengiktikadkan dengan i'tiqad yang jazam bahawa Allah mempunyai beberapa kitab yang diturunkan kepada nabi-nabi dan rasulnya yang mengandungi, kita boleh ringkaskan dengan perkataan yang mengandungi syariat, ataupun yang mengandungi pengajaran untuk panduan hidup kita. Saya kata boleh ringkaskan begitu kerana yang ada ditulis di sini adalah dengan detail. Kalau kita nak hafal satu-satu, pening juga sebenarnya. Dia kata dalam kitab yang mengandungi amar dan nahi, wa'ad dan wa'id, khabar yang menyukakan dan yang menakutkan, dan kisah-kisah umat berbekali. Kan panjang tu. Jadi boleh kita katakan beriman kepada kitab Allah ialah mengiktikadkan dengan i'tiqad yang jazam bahawa Allah mempunyai beberapa kitab yang diturunkan kepada Nabi dan Rasulnya yang mengandungi pengajaran dan syariat kepada kita. Itu secara ringkas. Apa dia pengajaran yang ada di dalamnya? Dalam kitab ini dia detailkan amar dan nahi. Apa dia amar dan nahi? Suruhan dan larangan. Amar itu maknanya suruhan, nahi larangan.
Aqimus shalah, itu suruhan. Dirikan olehmu sembahyang. Larangan, wala tulqu bi aydikum ila tahlukah, jangan letakkan diri kamu di tempat yang boleh membawa kebinasaan. Wala tanabazu bil alqab, jangan suka panggil orang dengan gelaran-gelaran yang tidak disukainya. Itu banyak larangan yang ada dalam Quran. Jadi dalam kitab Allah ada amar, ada nahi. Dalam kitab Allah juga ada wa'ad, ada wa'id. Lama kita tak guna perkataan wa'ad ini. Tapi perhimpunan dekat Stadium Putra 2 malam lepas ada satu wa'ad ditandatangani. Kalau tiba-tiba keluar istilah wa'ad kan, istilah keluar marah. Ada orang tanya, apa dia wa'ad? Ustaz tak pernah datang dengar. Ya, sebab perjumpaan pertubuhan Melayu 2 malam lepas kan kat Stadium Putra, Datuk Seri Najib Hadir tu, di antara kemuncaknya ialah menandatangani wa'ad. Dia tulis wa'ad. Selalunya kita kata perjanjian atau iqrar. Wa'ad sebenarnya janji baik. Jadi dalam kitab Allah ada wa'ad, ada wa'id. Wa'id tu apa makna dia? Janji buruk. Wa'ad janji baik. Sebab tu kalau nak letak nama anak wa'ad tak apa, jangan letak wa'id. Sa'ad, Sa'id tak apa, dua-dua makna sama aja. Sa'ad bahagia, Sa'id pun bahagia juga. Tapi wa'ad dengan wa'id jauh beza ya. Wa'ad janji baik, wa'id janji buruk. Apa dia contoh janji baik? Janji baik ini firman Allah Subhanahu wa taala. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah. Sesiapa yang berat amal kebaikannya, dia hidup di syurga yang Allah ridai. Apa dia janji buruk? Sambungan dia lah, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Siapa-siapa yang ringan timbangan amal baiknya, maka tempatnya ialah hawiyah. Wa ma adraka ma hiya, apa dia hawiyah itu? Narun hamiyah, api yang membakar. Jadi dalam kitab Allah tu ada janji baik, ada janji buruk, banyak dalam Quran. Kemudian seterusnya disebut dalam kitab Allah ada khabar yang menyukakan dan yang menakutkan. Khabar ni cerita, ya, cerita yang menakutkan, cerita yang menyukakan, ya. Ada kisah-kisah umat purbakala. Ya, kalau kita nak ambil khabar yang menyukakan, misalnya nanti bila kita baca bab beriman kepada hari akhirat, dia akan cerita banyak tentang nikmat syurga. Misalnya, yatufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Itu khabar yang menyukakan. Orang surga tu nanti dilayan. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Orang syurga sentiasa dilayan oleh anak-anak muda yang kekal mudanya. Wildanun mukhalladun. Iza ra'aitahum, kalau kamu tengok wajah mereka, hasibtahum lu'lu'an mansura, kamu ingat, kamu sangka dia adalah mutiara yang ditaburkan cantik-cantik. Layak syurga tu wildanun mukhalladun. Wildan ni anak-anak muda, sebab orang tua tak berapa sesuai jadi pelayan. Orang makan tak berapa lalu. Maka sebab itu maaf ya. Sebab itu bila Allah sebut tentang nikmat syurga, pelayan dia pun dah Allah nyatakan hebat. Wildanun mukhalladun, anak muda yang kekal muda. Idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Itu khabar yang menyukakan, khabar yang menakutkan, ya. Khabar yang menakutkan kalau Allah cerita pasal neraka, alaiha malaikatun ghiladun syidad. Allah kata yang jaga neraka tu malaikat yang kasar-kasar dan tubuh mereka kuat-kuat, ya. Kisah umat berbekala banyak dalam Quran. Baik, saya nak habiskan sikit ini. Kitab-kitab Allah ini diturunkan kepada Nabi dan Rasulnya melalui cara apa? Dia kata kitab-kitab Allah ini diturunkan kepada Nabi-Nabi dan Rasulnya dengan jalan wahyu. Kitab Allah bermula dari Taurat, Injil, Zabur, Injil, Quran, turun dari Allah kepada Rasul. Tapi ingat ya, yang 4 itu kita wajib tahu satu persatu. Sebenarnya setiap Rasul Allah turunkan kepada mereka kitab.
Cumanya kecil-kecil. Ada yang sedikit-sedikit, sebab itu dia tidak dinamakan kitab, dia dinamakan suhuf atau risalah. Tapi semua kitab Allah, sama ada suhuf atau kitab yang besar ini, diturunkan melalui wahyu, melalui malaikat Jibril. Jibril itu kerjanya menyampaikan wahyu kepada rasul-rasul. Baik, ada tak wahyu ni yang diterima oleh rasul secara langsung dari Allah tanpa perantaraan malaikat Jibril? Yang dia sebut, dan kadangkala wahyu ini terus kepada nabi-nabi dan rasul itu sendiri tanpa melalui malaikat Jibril. Tapi pada umumnya yang banyak Jibril datang sampaikan wahyu Allah. Tapi ada wahyu Allah terus beri kepada rasul melalui ilham dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma kalau dia rasul dan nabi, ilham itu dipanggil wahyu. Kalau kita hanya ilham biasa saja. Baik. Kitab-kitab suci dari Allah Ta'ala yang wajib diketahui oleh setiap orang yang beriman dengan jalan tafsir hanya 4 buah sahaja, yaitu Taurat, Injil, Zabur dan Al-Quran. Ya, jadi setakat ini dia sebut 4 buah kitab yang wajib kita ketahui secara tafsir. Dia terangkan kandungannya secara ringkas, bahasanya, Nabi yang menerimanya, dan dia terangkan kepada kita bagaimana cara beriman kepada kitab Allah. Yang paling penting ialah beriman kepada kitab Allah. Saya ulang, iaitu mengiktikadkan dengan i'tikad yang jazam bahawa Allah mempunyai beberapa kitab yang diturunkan kepada nabi-nabi dan rasul mengandungi ajaran wahyu syariat atau panduan hidup. Yang kemudian kitab ini sampai kepada para nabi dan rasul melalui wahyu, yaitu dengan perantaraan malaikat Jibril. Yang terakhir sekali, ada juga kitab Allah ini yang disampaikan oleh Allah melalui wahyu, tapi bukan dengan perantaraan malaikat Jibril. Ia terus kepada para nabi dan rasul, yaitu dengan cara ilham. Kemudian yang berikutnya, dia akan ulang balik menyebut setiap buah kitab, tapi dengan huraian yang lebih panjang. Kemudian barulah kita sampai kepada kitab yang wajib diketahui dengan ijmal, perbezaan di antara kitab dan suhuf. Saya ingat untuk malam ini, ya, kita berhenti pada kitab suci yang diturunkan wajib diketahui oleh setiap orang dengan jalan tafsir. Ada 4 buah, yaitu Taurat, Injil, Zabur dan Quran. Huraian lebih lanjut tentang Taurat dan seterusnya kitab-kitab yang lain. Dan ini malam ini kita berhenti di situ dulu, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala yang panjangkan umur kita dapat kita bersama-sama lagi nanti. Baik, sebelum anak akhir ada soalan. Ya. Kalau tanya sikit, Quran Nabi Muhammad yang terakhir, Taurat, Injil, Zabur isi kandung dia dalam saya dan terkandung dalam Quran saya. Taurat, Injil, Zabur, kitab-kitab itu isi kandung dia itu ada sebab. Kebanyakan itu akan masuk dalam Quran dan tak usah di mana. Sebahagian daripada kandungan Taurat, Injil dan Zabur memang ada di dalam Al-Quran, terutamanya bahagian akidahnya. Sebab kita kena ingat, ya, akidah yang disampaikan oleh para nabi dan rasul sejak daripada Nabi Adam sampai kepada Nabi Muhammad adalah sama. Akidahnya sama saja, yaitu percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada rasul, percaya kepada kitab hari akhirat, dan percaya kepada ketentuan Allah. Maka sebab itu betul kalau kita katakan kandungan Taurat, Injil, Zabur secara umumnya ada di dalam Al-Quran, terutama perkara yang berkaitan dengan akidah. Tapi syariat yang lebih detail ialah syariat yang ada dalam Islam. Baik, lagi soalan. Ya. Ustaz, tadi berkenaan dengan menjual ayat-ayat Allah dengan harga sikit. Nah, sekarang ni ada banyak ustaz-ustaz mengajar Al-Quran yang memperkenalkan kaedah baru belajar Al-Quran dengan cepat dan macam menghafal dan sebagainya, dan dengan mengenakan bayaran satu. Dan keduanya ada juga jualan barang-barang
yang telah dibacakan ayat Quran macam buah tisbih ke air ke yang dibacakan ayat Quran, adakah itu tergolong pada menjual ayat Al-Quran dengan harga yang tinggi? Ini ya, yang pertama mengajar Al-Quran. Ya. Kalau kita baca dalam kitab fiqh berhubung dengan mengajar Al-Quran, ni asal hukum dia mengajar Al-Quran tak boleh ambil upah. Itu asal hukum dalam kitab fiqh. Ya, tetapi kalau sekiranya orang yang mengajar Al-Quran itu memberi tumpuan sepenuhnya kepada mengajar Al-Quran sehingga dia tidak ada ruang untuk cari nafkah, maka boleh diberi upah dan dia boleh minta upah. Itu dalam hukum fiqh. Baik. Soalannya sekarang ialah mengajar untuk membaca, membolehkan kita baca Quran, menghafal Al-Quran dengan berbagai kaedah Iqra, kaedah tilawah, kaedah Baghdadi, kaedah Quran Majid, macam-macam. Hukum dia samalah seperti itu tadi. Asal hukumnya tak harus, ya, tetapi kalau dibuat tumpuan sepenuhnya kepada itu sehingga kalau dia tidak diberi nafkah hidup, maka dia tak boleh. Maka dia mengatakan hukumnya harus. Tapi jangan keterlaluan. Maksud keterlaluan, saya takut sampai ke peringkat kita dianggap menjual ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kita sebut ayat Quran termasuk mengajar ilmu agama, hukum dia sama. Tak boleh ambil upah asalnya. Ya, tetapi kalau orang buat tumpuan sehingga terganggu cara dia beri jalan untuk cari nafkah, maka ulama fiqh mengatakan hukumnya harus. Itu berhubung dengan Quran. Kemudian berhubung dengan pembacaan Al-Quran kepada minyak wangi, kismis, buah zaitun, air dan sebagainya. Banyak orang marah kepada tulisan Dr. Asri yang terbaru apabila dia mengulas mengenai hal yang demikian. Dan saya banyak setuju dengan tulisan dia sebab saya takut juga apa yang kita buat itu adalah termasuk di bawah menjual ayat-ayat Allah. Sebab bacalah dalam kitab Haqiqatut Tauhid, di antara yang ulama khilaf ialah menulis ayat Al-Quran untuk dijadikan tangkal dan azimat. Kalau yang kita tak faham, itu memang semuanya mengatakan haram dan itu adalah perbuatan syirik. Tapi kalau ayat Quran macam mana? Jumhur ulama kata ayat Quran pun tidak harus. Jumhur ulama, tapi ini kata harus. Kebanyakan majoriti ulama kata tak boleh. Mengapa? Di antara hujah disebut kerana ditakuti akan menjadikan orang tersalah anggap terhadap peranan Al-Quran diturunkan oleh Allah. Ya, peranan Quran Allah turun untuk apa? Hudan lil muttaqin, sumber hidayah. Ada ayat yang menunjukkan sebagai penawar, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Tapi syifa itu lebih kepada penawar penyakit hati atau jiwa. Orang yang riya, penawarnya ialah baca dan pahami ayat fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un. Baca dan faham. Dia takutlah jadi orang riak, sebab kalau dia riak sembahyang dia masuk neraka. Bukan orang riak, kita baca fawailul lil musallin, tembus pada dia supaya hilang penyakit riak. Maka saya sebut pendapat jumhur ulama. Kalau nak cari yang kata boleh, ada. Tapi saya lebih cenderung kepada pendapat jumhur ulama, dan memang ditakutilah ya, akhirnya secara tak langsung ada orang yang menyuruh kita jual ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang jadi masalahnya orang kita memang suka mudah percaya. Hukum dia kalau tanya saya tak pernah jual minyak wangi, jual ubat, jual air dengan dijampi ayat Quran. Tapi kalau nak cari orang jual memang banyak. Dan yang jadi masalah ialah kita yang tidak faham sebenarnya. Boleh percaya satu air dijampi dengan boleh menyembuhkan 30 penyakit. Satu minyak wangi boleh menyembuhkan. Saya pernah jumpa di surau saya. Boleh menyebabkan suami isteri bergaduh jadi baik, sakit lutut, sakit mata, sakit kepala. Pakak boleh habis satu surau. Dan lepas tu saya tanya, sebab mereka ni selalu juga belajar dengan saya lepas tu. Saya tanya ada baik tak? Tak ada masing-masing. Jadi maksud saya di situlah yang ditakuti
akhirnya orang akan kata kita yang buat itu menjual ayat-ayat Allah. Sebab itu yang lebih baik ikut sunnah Rasulullah SAW. Kalau penyakit itu penyakit badan, berobatlah dengan ahlinya. Kalau penyakit itu penyakit gangguan makhluk halus atau kejiwaan, berubat dengan cara berdoa. Lebihkan kepada baca sendiri Al-Quran, bukan cari penawar-penawar yang tidak pasti kesahihannya. Itu pandangan saya. Ya. Macam apa ayat Yasin, ayat apa di Subudina, itu dijual, itu Ustaz. Kalau kita beli untuk baca tak apa, beli untuk gantung tak payah. Kalau digantung boleh kan? Tak ada manfaat apa-apanya. Ayat 1000 dinar itu yang yattaqillah yaj'al lahu makhraja, itu banyak orang yang salah faham. Ya, sebenarnya kalau India Muslim gantung untuk kita masuk kedai dia sebenarnya. Tapi sebenarnya ayat itu betul. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa takut kepada Allah, Allah beri dia jalan keluar dari masalah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah beri rezeki dari sumber yang tidak dijangka. Tapi takut kepada Allah. Bagaimana takut? Yang Allah suruh buat, yang Allah larang tinggal. Macam mana kalau kita nak jadikan kedai makan kita maju, bersih, masak sedap, cepatkan layanan. Dan Nabi sebut Allah suka kepada orang yang beriman bila dia buat kerja dengan baik dan profesional. Itu makna takwa bagi orang yang memasak. Bukan baca wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, layan orang lambat, masak tak sedap, rezeki tak banyak. Itu saja ada soalan. Memang orang marah banyak dekat tulisan Dr. Asr. Tapi pada saya dia menyatakan yang benar supaya kita jangan lagi keliru, ya. Jangan terlampau mudah, ya, menyalahgunakan ayat-ayat Al-Quran. Itu sajalah saya ingat untuk malam ini. InsyaAllah kita sambung bulan hadapan dengan huraian lebih lanjut kepada 4 buah kitab Allah itu. Karena mohon maaf kalau salah silap. InsyaAllah kita jumpa lagi. Doa panjang umur sampai ke Ramadan. Allah membalikkan Ramadan. Kita akhir dengan tasbih dan bacaan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum.